Selamat petang, salam sejahtera. Berita hari ini daripada Astro Awani. Pengeluaran khas kumpulan uang simpanan pekerja untuk keperluan khusus, bukan menyeluruh. Kenyataan daripada MEF. Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia ataupun MEF berharap kerajaan tidak membenarkan kelulusan pengeluaran khas KWSP secara menyeluruh. Sebaliknya, presidennya yaitu Presiden MEF, Datuk Syed Hussein Syed Husman berkata pengeluaran khas sehingga RM10K itu perlu dibenarkan atas alasan bagi keperluan ataupun keadaan yang khusus saja. Sehubungan itu, MEF berharap pihak pengurusan KWSP akan memasukkan serta memperincikan keadaan khusus itu sebagai asas untuk membenarkan pengeluaran khas ini, katanya dalam kenyataan. Menurutnya, MEF bimbang pengeluaran carumat ahli KWSP menerusi kemudahan skim iLestari, iSinar dan iCitra sebelum ini yang mencecah RM101.1 bilion telah mendedahkan mereka terbabit kepada risiko kemiskinan pada usia tua. Malah, katanya, kira-kira 48% ahli KWSP berusia di bawah 55 tahun mempunyai simpanan yang kritikal atau amat rendah. Bagi memastikan jumlah simpanan KWSP memadai, ahli yang membuat pengeluaran KWSP itu perlu bekerja tambahan 4 tahun hingga 6 tahun untuk menampung semula wang yang dikeluarkan sebelum ini. Memandangkan kemungkinan had usia persaraan tidak dinaikkan, pekerja terbabit dijangkakan tidak mempunyai simpanan persaraan yang mencukupi. Syed Hussein juga berkata kerajaan juga perlu bertanggung jawab dalam memastikan ahli ataupun pencarum mempunyai simpanan mencukupi untuk menjalani kehidupan biasa selepas bersara. Jika dilihat daripada keadaan semasa, sudah pasti ianya membimbangkan apabila hanya 3.0% daripada rakyat Malaysia yang mampu bersara dengan selesa. Turut diperlukan adalah dasar bagi menggalakkan automasi dan pendigitalan untuk membantu meningkatkan produktiviti serta memastikan peluang manfaat ekonomi lebih besar bagi membolehkan pekerja berpeluang meraih pendapatan lebih sekaligus dapat meningkatkan caruman KWSP masing-masing. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dalam satu sidang media khas mengumumkan keputusan kerajaan untuk membenarkan pengeluaran khas caruman KWSP itu bagi meringankan beban keluarga Malaysia yang masih terkesan akibat pandemik.